Hai, assalamualaikum. Welcome back to my channel. So, hari ni Ina nak pergi. Ya Allah, bisingnya anak aku. So, hari ni Ina nak pergi cabut gigi. Cabut gigi atas satu. And Ina tak sure bila lagi. Ina rasa minggu depan pula kena cabut lagi satu gigi. Lepas tu kena repair balik Ina punya braces. Okay? Sebab korang tahu tak, Ina... Dulu Ina pernah pakai fake braces kan? And then selama Ina pakai fake braces tu tak pernah tercabut tau. Kecuali dia punya getah tercabut. And then lepas Ina pakai yang dekat dia klinik ni, Dah tiga cabut. Satu kat sini, satu kat sini, satu kat sini. Ha, tiga cabut yang kat belakang sekali tu tercabut setiap kali Ina makan. Jadi Ina makan tercabut. Lepas tu Ina kunyah macam, apa benda ada pasir kat dalam ni. So macam baru ingat nak saman kedai yang jual makanan tu. Macam okay, kau pegang. Rupanya braces aku sendiri je. Macam tu lah. So tiga kali dah. Dah tiga dah tercabut. So nak tanyalah diorang kenapa macam dulu pakai yang fake tak pernah tercabut. Kenapa ni yang betul doktor betul tercabut. So diorang cakap, diorang punya alasan adalah, oh yang fake punya diorang pakai glue yang bukan untuk gigi. So yang doktor pakai ni untuk gigi. Sebab tu senang tercabut. Macam what? Whatever. Macam Ina macam okay, make sense. Ina just cakap macam tu je lah. Padahal dalam hati Ina macam, dah kalau yang itu kuat, kenapa tak pakai yang itu? Faham tak? So dia kata, oh yang fake tu boleh menghakis gigi. Maksudnya bila dia lekat tu, bila nak cabut gigi-gigi punya enamel sekali, yang tercabut sekali. Cakap macam tu lah. Dia cakap okay, make sense. Dia cakap itu je lah. Maybe betul kan. Sebab kita bukan doktor. Kita bukan doktor. Kita tak boleh nak cakap benda tu salah ke betul. Tapi macam ikut Ina punya sense of human, Ina rasa macam, kenapa tak pakai yang kuat kalau yang tu tak cabut. Macam tu lah lebih kurang. So hari ni Ina nak pergi keluar. But before that, Ina nak buka dulu Ina punya parcel daripada Zanzia. Dia dekat sana, Ina dah receive. Sebab Ina tak sure sama ada Ina nak pakai terus ke tak in this video. But yeah, this is the item. Ini item. Dan Ina actually dah tak sabar nak buka. Dan kalau korang tengok baju kat dalam ni, korang tahu sebenarnya Ina dah macam give up. Sekejap lagi korang faham apa maksud Ina give up, ya? Okay, Ina dah give up. Ina rasa Ina rasa kita semua takkan keluar macam normal. So Ina rasa macam betul aku ambil baju rumah je. So Ina rasa korang akan tengoklah Ina dekat dalam video kali ni. Ina Ina haul ataupun Ina beli baju yang untuk pakai dekat rumah. Ina letak kat Ina punya almari ni. Tengok. And then ada orang cakap kat Ina, Kak Ina kenapa tunjuk bilik? Kan benda ni privacy. Ni adalah studio saya, aka bilik. So saya shoot dekat sini video. And sebab lighting kat sini lawa. And then juga ini adalah bilik tidur saya. Then how? Kecualilah kalau ada orang datang, tak adalah boleh masuk bilik. Tapi kalau biasanya memang shoot video kat sini, kau nak aku sorokkan macam mana lagi kan? Macam itulah cerita dia. So actually ni bilik Ina. Boleh dikatakan bilik Ina sebab Eddie jarang sangat tidur sini. Sebab bila dia tidur sini je, anak-anak semua tarik pergi kat bilik dorang, tidur dengan dorang. So macam itulah bila dah kahwin, kau takkan dapat tidur bersama dengan suami selalu. Okay? Kau tidur sekejap je, lepas tu cakap ayah, teman kita orang. Korang kena berkongsi dengan anak-anak. Ayah ni baru kata cinta itu perlu dikongsi lah. Macam dulu kata, oh kalau macam ada anak-anak, benda tu takkan berubah. Benda tu tak berubah, hati kita mesti sama. Lepas tu kita bagi love tu benda macam magic thing. Benda tu tak berubah, benda tu tak berkurang. Dan kita dapat tambah lagi kat orang lain. Tapi yang kurangnya bila suami kita kena tarik masuk bilik anak. Okay, so yang ni adalah pasal yang first. Ina banyak pandang kat screen, sorry. Okay, so ni anak tudung yang nak kata best tu. Ina letak link kat bawah. Ina rasa link anak tudung yang kena sentiasa letak kat bawah. Sebab orang akan tanya. Dan memang best sangat. Korang tak rasa macam korang pakai anak tudung pun. Serius Ina cakap, korang tak rasa macam korang pakai anything inside. Hari tu kan benda ni terjatuh macam ni tau. And then Ina macam, kan dia sejuk. Dia tak rasa macam ada apa-apa kat kepala tau. Dia tak rasa, tak ada rasa apa-apa. And then Ina macam, macam tu lah Ina macam, aku tak pakai tudung macam tu tau. Padahal, ada anak tudung macam tu. Dia nak check kat belakang terbuka ke? Sebab asal macam rasa macam sejuk sangat. Tak, tak terbuka.
terbuka korang. Tak terbuka, serius tak terbuka. Eh, korang pergilah tengok link kat bawah, tolonglah beli. And it's very affordable, okay? And yup, Ina beli darah 1, 2, 3. Ya Allah, Ina tak tahu sama. 4, 5. Okay, dalam bag ni semua adalah hoodie. Okay, so Ina rasa Ina nak kena tukar baju. And Ina rasa Ina terus pakai sekarang depan korang sebab Ina dah tak sabar. Okay, Ina rasa Ina dah tak sabar. Ina rasa Ina terus pakai. Ina tukar baju sekejap. Ina pakai Ina punya t-shirt inside. Ina pakai-pakai kat depan korang supaya korang boleh tengok. Okay, so tunggu set. Okay, so ini Ina punya t-shirt yang Ina akan release soon. Very, very soon. And korang boleh belilah dekat Ina punya website dekat Shopee. Ina pakai ni adalah size XL. Tapi double, macam dia punya feeling macam double XL. Siri dia macam besar sangat. Okay. And then jom kita buka. Ni adalah pasir yang pertama. Ina tak sabar. Dia ni Ina rasa satu Malaysia pernah nampak benda ni kat website. Kalau orang masuk website. Ya ni. Ya Allah, Ina tak tahu kenapa selama ni Ina tak beli. Dan Ina rasa macam yes, akhirnya aku beli. Tapi Ina tak sure kenapa Ina ambil size L. Eh, memang besar guys. Serius. Okay, jom kita pakai. Oh, look at that. Ya Allah, hoodie dia besarnya. Wah, besar. Okay. Dia punya hooded. Wah, korang. Ish. Baggy gila je, Ayap. Tunjuk korang. Haa, nampak tu. Nampak tu. Macam... Korang, kalau korang saiz macam Ina, tolonglah ambil saiz. Ina rasa saiz S lah. Okay, Zazia korang kena ambil saiz S. Even korang rasa macam, okay, aku nak macam baggy ke no lah. Tak payahlah kot. This is like too big for me. Okay, ini adalah saiz L. Ni korang boleh zut, gentle. Ina beli baju-baju ni sebab Ina rasa Ina akan pakai baju-baju ni untuk shoot dekat rumah. Untuk shoot dekat dalam rumah, untuk shoot waktu nak vlog kat dalam rumah. Sebab kita tak keluar. And even baju ni boleh bawa keluar kan? Cute, very cute. But this is too big for me. Okay, Ina rasa next month Ina akan ambil warna pink. Tapi Ina ambil size S, Ina rasa. Okay, sebab bawah dia loose. Ina suka sebab bawah dia loose and like macam very Muslimah friendly gitu. Rasa Ina akan buka kat atas ni so Ina boleh try. And then Ina bangun, korang boleh nampak. Okay, so kita try baju yang nombor 2 pula. Okay, yang ni pun adalah hoodie. Hoodie selimut korang, Ina macam Allah. It's very comfortable, Ina tengok. Ih, tengok ni. Ya Allah, jaya. Okey, dia tak lembut macam apa yang Ina imagine. Ina imagine dia lembut macam Ina punya selimut, but it's not. Kenapa besar sangat? Ni ambil size M. Nampak besar, kurang. Ih, besar. Besar gila M. Okey. Nampak M. Ni besar. Ni macam-macam untuk buat like macam blanket. I think so. So, Ina akan tukar. Ina tunjuk korang macam mana. Ni hoodie juga. Haa, nampak ni? Okay. Korang nampak tak? Dia punya hoodie macam tu. Sekejap. Ina kena letak sini. Nasi Ina kena alih-alihkan kamera Ina. Janji korang nampak lah baju ni dicuba. Okay, so baju dia macam ni. Okay, dia ada poket. Dia macam, oh. Very nice lah korang. Very nice. Dia tak panas. Okay, dia fabric dia macam ni. Okay, tapi fabric dia agak kasar. Tapi macam... Dia macam... Ah, seronoknya. Cuma kalau korang nak beli, please make sure korang beli size yang proper lah. Ha, tengok size M besar. Tapi macam cantik. Dia boleh jadi cardigan. Nampak? Macam tu. So, macam relax-relax nak keluar macam abang JNT datang macam, ah, kejap bang. Macam tu. Ya, barang apa sampai? So, jom kita try baju lain sekejap eh. Nah, kat situ je. Okay, ini adalah baju yang seterusnya. Nak buka tunjuk korang. Sekejap. Kejap je. Abang nak cakap dengan awak. Jalan yang biasa kita jalan tutup tau. Kita kena pusing jalan jauh. So, pukul berapa awak punya ni sebenarnya? 2:30. So, pukul 1:50 gerak minyak dan isi. Minyak tak ada langsung. Okay. So, yang ni hoodie dia. Ni agak macam agak tebal sikit. Tapi nak beli sebab macam cantik. Nak tahu dia kain fleece. Macam agak tebal. Besar!
My god, why so big? 3 XL. Oh, yang ni nak ambil untuk AD. Sekejap eh. Gila besar. Ni kalau nak pakai ala-ala Bella Poch besar tu boleh lah kan korang. Ha, macam tu, ya Allah. Look at that. Uish, cantik tak? Tapi dia punya hoodie ni macam hooded ni macam besar gila. And then tak ada tali macam just like that. Eh, dah macam kalau korang malas nak keluar, nak kena pergi kedai, nak kena beli something. Sebab korang malas nak siap je sarungkan hooded ni, hoodie ni. And then korang keluar like, nak beli apa sayo? Ikan? Ni korang pin lah kat sini macam. Yeah. Sebab dia tak ada tali kan. And then kita pergi ke, okay kalau dia buka macam ni rupanya. Okay. Pakai lah tudung elok kat dalam. Kalau macam korang nak pakai hoodie ni, korang pakai nak tudung macam Ina ni pun boleh. Macam ni Ina macam tu. Ha, Ina kan dah malas sekarang kan. Macam malas nak pakai tudung macam hoodie ni. Pakai nak tudung kat dalam macam hoodie ni macam settle. Okay, Ina akan ambil baju yang seterusnya. Ina ada lagi 2 hoodie kat tangan Ina. Lepas ni yang baju lepas ni semua adalah baju rumah. Kena Ina beli selimut. Ya Allah. Ish, ye ni kan 3XL. Ni Ina tahu Ina beli 3XL. Tapi sebab Ina nak sangat, so Ina beli. Okay. Ye ni tak ada saiz kecil. Tapi macam Ina nak sangat. Ina nak sangat. Sebab ya Allah, kau tengok lembutnya. Oh my god. Ni kan kalau korang pergi travel, korang bawa ni, tak kisah korang pergi mana, tolonglah beli. Ya Allah. Penat eh. Nampak tak betapa gebunya benda ini? Ha? Nampak? Okey, sekejap Ina try pakai. Ya Allah. Ini macam korang pakai selimut. Ya Allah, very comfy. Ya Allah. Ya Allah, very comfy. Ya Allah, seronoknya. Ina nak pergi cabut gigi pakai ni boleh tak sekejap lagi? Wah, korang tengok je lah ha, betapa gebunya benda ni, betapa gebunya benda ni, betapa gebunya benda ini. Memang seronok sangat korang. Ha, nasi hoodie paling best abad ini. Untuk korang tidur sekali jam. Nak tidur lah jam. Tarik ni kan. Macam jam. Okay, nak akan tukar baju yang last sekali. Okay, dia adalah blouse tapi dia hoodie. So, jom kita try terus. Ha, nampak tu. Okay, dia macam dia blouse tapi dia hoodie. Ha, gitu. Ha, dia adalah blouse hoodie, blouse yang sesuai untuk environment Malaysia. Tapi korang kena gosok. Ha, gitu. Dia ada tali. Ha, kelas ada tali lagi. Okay. Ni untuk orang-orang yang macam nak simple pakai tau, nak simple, nak keluar tak nak beria, ah ha, tambah-tambah PKP ni kan. Tapi dia nak macam nak juga macam something yang elok bila keluar. So korang belilah ni. Sekarang siang bukan ada baju biasa je. Ido ada hoodie sekali kan. Hoodie dia macam pelik-pelik. Korang tengok lah, ada selimut lah. Kan? Ada yang t-shirt macam ni. Ada yang besar gabak macam tadi kan. Macam tu lah korang tengok macam-macam jenis hoodie dia ada kat sana. Ni korang boleh check it out. Semua link ada kat bawah. So jom kita buka. Another parcel. Okay, ini adalah parcel saya dah, apa dia punya tajuk, saya dah fed up. Ataupun saya dah give up. Ataupun saya dah macam tak ada harapan. Saya dah macam malas nak meletak harapan. Okay, Ina ada ni, nak beli untuk Mak Na. Okay, Ina suka ni. Tapi masalahnya tak ada warna lain selain warna merah ni yang menarik hati Ina. So, Ina ambil ni. Okay, and then, ni untuk Mak Na juga. And then, ini untuk, ini saya siapa M. Ni untuk Ina. And then ini pun untuk Ina juga. So ya. Haa, ni namanya baju rumah. Nampak tu? Haa, dia lengan pendek macam ni je. And then very comfy. Ya Allah, serius. Comfy gila. Okay. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Kakak rumah best gila. Okay. So ni baju dia. Nak masak senang. Ini cantik. Kalau korang pregnant pun korang boleh pakai, nampak? Kat rumah. Like, macam very, nampak macam very sopan kat rumah kan. And then kita buka yang ni pula. Ini macam keras sikit kain dia. Nenek kat kan semua fabric yang ambil ni lembut. Tapi actually ada yang keras juga. So,
Ya, ni M. Ina very harap lepas basuh dia jadi lembut. Okay, so dia, if like orang tu free hair kan, malas nak beria-ria, korang boleh beli baju macam ni. Eh, cantik gila kot. Macam cantik kalau korang pakai lengan panjang kat dalam warna hitam. Ini korang boleh bawa keluar juga. Ini korang pakailah macam apa, rantai yang kayu tu ke apa kan. Very very very, very nice. Ha, very very nice. Ni korang pakai pula tali pinggang kan, like wow. Ha, itu korang pakai pula tudung yang bukan tudung macam ni, tudung yang elok-elok lah. Ha, okay. Ini Ina ambil untuk Mak Ina. Yes, sebab Ina ambil yang macam lengan panjang sikit, so kalau Mak Ina nak sidar baju kat luar, dia terus boleh pakai baju ni. Wow. Ina harap Mak Ina pakai okey lah. Ina pakai melirik ke bawah. So Ina harap bila Mak Ina pakai okey. Okay. Kain dia agak macam keras sikit. Tapi macam nampak elok lah. Tak ada nampak macam rupa je rumah. So ini adalah, so ini adalah sekali. Weh, penat korang. Ha. Weh, comfy. Sangat comfy. Cantik. Ina pernah ada kain ni dulu warna hitam. Nampak kodak, tapi yang tu lengan panjang. Kalau korang pernah tengok Ina punya video dulu. Kalau korang tak tahu Zanzia ni apa, Zanzia ni adalah brand dekat Lazada. Ina tak sure sama ada kat Shopee tu diorang ataupun tidak. Tapi Ina tanya sendiri dengan Zanzia, diorang kata diorang hanya ada dekat Lazada. So maksudnya yang dekat Shopee adalah maybe dropshipper dia. Sebab Lazada, eh apa, Zanzia ni dia buat dropship. So kalau maybe yang tu adalah agent daripada dropshipper dia. So korang akan perasan yang harga dekat Lazada is much more cheaper. And then kat Zanzia dia ada banyak baju. And then kebanyakan baju ni adalah very very cheap nak dikomparkan dengan dia punya price. Korang kena tahu yang Zanzia punya standard ni adalah macam middle standard. Like macam kain dia very berkualiti, dia punya cutting is very nice, jahitan kemas. Tak tahu nak cakap apa lagi. And then kalau korang scroll, Ina rasa apa besok pun tak habis scroll. Sebab terlampau-lampau-lampau banyak baju dia. And macam korang tahu, tiap-tiap bulan diorang akan bagi Ina untuk Ina review. Oh, ada poket korang. Untuk Ina review barang diorang. And honestly, Ina setiap kali tengok, setiap kali tu Ina rasa macam excited. Ina tak pernah rasa lah, alah baju ni lagi. Tak. Sebab diorang sentiasa ada baju baru. Okay. So, today Ina akan keluar pergi buat gigi Ina. Dan Ina tak rasa Ina akan pakai hoodie tu tadi. Sebab nanti pelik pula doktor tu. Macam kau nak cabut gigi ke kan? Kau nak tidur kan? So Ina rasa Ina better pakai Ina punya hoodie yang normal. So let's tukar back. So all the link Ina letak kat bawah. And harga dia semua Ina letak kat sini. Yes, you guys have to check it out. Okay, and ya, yeah, kalau korang rasa macam nak shopping tapi tak nak shopping apa, korang belilah baju macam Ina ni. Kita berlawar di rumah. Okay. So yeah. So jom tukar balik baju. And then jom kita pergi klinik gigi. Since Eddie kata jalan yang biasa kita lalu tu dah kena tutup. So kita orang kena ikut jalan lain, which is lagi lama perjalanan dia. So Eddie suruh siap cepat. So jom kita siap. Korang nak tengok something tak? Abang tengok. Tunjuk baju abang. Cetera. Ni saiz apa? 4XL eh? Ni saiz 3XL. Ni saiz 3XL korang. Tengok. Oh, dekat XL je. Abang kurus kan? Yeah, cantik eh? Yang Eddie pakai tu saiz 3XL. So 4? 3 lah. Itu 3XL. Ada satu yang 5XL. Tapi yang tu daripada supplier lain. So jom lah kita. Eh, ya Allah, lupa bag. So jom lah kita pergi cabut gigi. Okay. Jangan lupa. Okay, let's go. Korang, baju Ina dah sampai. Ina buat sikit je kan? Ina kata Ina buat sikit je. Ha, siapa lambat tak dapat korang t-shirt Ina. Okay. Ini tu t-shirt Ina. Bye-bye sayang. Okay, ini tu t-shirt Ina. Dah sampai. So, tapi Ina tak jahit label lagi. Nanti nak kena jahit. So, Ina nak naik kereta. Ina sebenarnya nervous tau. Okay. Yelah, nak cabut gigi kan? Siapa tak nervous? Okay. Okay. Biasa kan Eddie, kereta ni semak. Ina dah naik kereta. So, jalan yang biasa kita orang ikut. Maksudnya, jalan yang biasa Ina ikut. Kalau korang tengok setiap kali Ina pergi dentist, Ina ikut jalan tu. So tak. And then actually Ina patut cabut gigi Ina minggu lepas. Tapi Ina tak pergi sebab Eddie baru kena suntik vaksin. So Ina risau besoknya dia demam. So Ina tak nak ambil risiko. So Ina cancelkan Ina punya appointment dulu. So Ina pergi the next week, which is today lah. Ha. So nervous. Nervous. Okay. Nanti dia akan inject and then dia cabut. Okay, bukan ke air bawah, gigi atas. Dia inject and then dia cabut.
untuk hilangkan Ina punya mancung gigi ni. Gigi Ina ni kan ke depan kan. So kalau Ina pakai braces lama mana pun dia takkan ke belakang selagi gigi Ina rapat. Sebab gigi Ina dah rapat. Okay. So kalau tak cabut, dia tak ada ruang untuk tolak gigi Ina ke belakang. So sampai bila pun gigi Ina akan mancung macam ni. So yeah, jom ikut Ina. And then yes, gila cantik lah hoodie yang dia pakai. Okay, Ina buat dua jenis tau. Yang satu yang ada pink full, yang satu lagi yang macam logo kat bahagian tepi yang macam yang dipakai tu je. So ni macam lelaki punya, tak nampak pula, laju pula dia jalan. So ni macam lelaki punya design. Nampak tak? So yang ni macam lelaki punya. Maksudnya tak kisahlah kalau lelaki nak pakai macam Ina dia pun boleh. Tapi yang ni macam Ina buat macam khas untuk lelaki punya. Dia macam model. Okay, ni macam ada logo kat situ je. Okay, so ada tiga warna, hitam, putih, grey. Gitu. So yang macam Ina ni, ni macam kalau korang nak macam ni pun boleh. Kalau korang nak macam tu pun, it's up to you guys. Tapi lambat lagi lah. So kumpul duit dulu. Ina akan buat keluar t-shirt Ina dulu. Tapi kenapa tak tahu kenapa Ina excited lagi pasal hoodie ni sebenarnya. Ina tahu korang pula excited lagi pasal hoodie kan. Tapi tak apalah, Ina dah buat t-shirt tu, Ina akan habiskan t-shirt dulu. So yeah, and then after that baru kita borak balik pasal hoodie ni. Okay, so jom ikut Ina pergi cabut gigi. Ina dah sampai kat klinik. So Ina nak masuk. Awak tak boleh masuk lagi ke yang? So masih Ina pergi sorang. Maksudnya Ina nak kena suruh orang yang record video Ina sebab edit tak boleh masuk. Kalau dia tak nak masuk tak tahu. So jom, let's go. Okay, waktu ni dah siap dah, dah cabut dah. Tapi Ina tak boleh nak cakap sebab dia letak benda tu kan, apa kapas dekat situ, memang tak boleh cakap. Tapi Ina nak bagi tahu korang, sakit waktu inject tu, sakit. Tapi waktu cabut tak sakit, nampak tu. Waktu inject tu, ya Allah, sakit gila. Ina tak boleh nak cakap, tapi Ina nak express kat korang betapa sakitnya waktu injection tu. Macam mana? Gigi kau ni? Gigi belakang? Boleh makan ni sekejap ni? Hah? Sampai bila tak ada makan? Sampai bila tak ada makan? Aku ingat sakit sangat. Masa inggit sakit? Haa. Dia salah inggit ke? Tak. Ya, asyik uat tu sakit sangat. Aku tahu macam mana air tu tahan. Untuk views tu? Haa. Eh, Aris bukan cucuk. Oh, Aris cucuk. Cucuk 3 kali. 3 kali. Aku tahu macam mana anak ayam dia tahan. Sakit. Aris sendiri nangis. Jadi. Memang sakit cucuk kat gigi nanya. Aris cakap okey. Dia kata tak ada apa. Okey je. Kuatnya dia. Maybe budaknya lembut kot. Kita je dah keras. Bukan takut sakit. Kukuk. Maksudnya kita punya gusi tu dah keras sebab ada banyak dah makanan kita makan. Bukan kukuk sakit. Waktu masuk uat tu. Ya. Sakit. Dia tahu orang nak cakap. Bukan tak boleh makan kan? So tak payah beli dulu lah. Dia kebas tak asafu. Dia kebas. Okay, nanti kita jumpa lagi di
video yang akan datang. Okay, bye. Wah. Kenapa ini tak kena? Ada. Oh, keluar. Okey, Ina dah boleh buka. Ina dengar-dengar Eddie beli KFC untuk anak-anak. Balik ke sana orang tunggu lama tak ada apa makanan. So, Ina tanggal kafas. Tapi, belah ini tak boleh gerak. Sebab macam keluar sangat. Ina jangan kurang. Atik enggak dekat luar ni sakit sikit tau. Dekat dalam je. Oh, yang tangguh Ina tak tahu macam mana Iris dulu cabut gigi dia. Kuatnya anak aku. Kuatnya Iris. Sakit gila kot. Sakit. Sakit korang. Waktu cakap dalam. Waktu cabut tak sama. Memang tak rasa macam gerak-gerak macam tu je. Tapi memang waktu injek kat bahagian dalam tu. Masya Allah. Saya agak dah fikir lah dengan kegigit. This could be good for me. Lately I was feeling like I need a purpose.